event. Okay. Basically, event is similar lah. So, previously what we have done. Okay. So, kita try dulu tengok event. Jadi kita event. Oh, lama pula. Okay. So, it's normal. Cuma when you use event, kita takkan pakai banyak my first method tu. So, everything will be invoked by the event. Okay. Try buat secantik yang boleh. Okay. So, event. Simple lah. Sama je dia. Okay. So, basically when we talk about event, kita ada karakter dulu lah. So, the first one kita create biasa. Karakter. Kita letak jauh sikit. Jauh sikit kita nak jalan kan. So, this one move. So, event ni it will be complement with bypass. Okay. Dan, tapi nanti bypass movement you all akan belajar sendiri lah. Nanti extra hanya untuk fakta project. Okay. It's not part of the syllabus lah. Where did it go? What happened? Kau hak aja. Where did my wolf go? Wolf, where are you? Hilang. Delete. Delete. Next saya pun tak keluar. Why? Oh, something wrong. Saya try lagi. Kemudian, dia tak keluar, tak boleh nak render. Kita tutup balik kot. Wait. No, buka balik. Why? 25% memori. Yang suddenly missing. Sure why? Okay. So sama je biasa. Okay. Cuma buat slow sikit kot. Pelajaran komputer. 1, 2. Okay, sekejap. Okay, so before this what we did is we program the movement. Maksudnya biasanya kita letak semuanya dalam before my first method. So selama ni kita buat macam ni lah, kita kurang. So apa kita biasa buat? Kita biasalah first thing kita turn face word, turn face to okay, and then dia ada way around kan. Sepatutnya dah terror lah. Okay, basic movement ni kan. Dah mencantikkan dia. Now what we do? Kita cari declare variable, okay, decimal, dan kita pakai jarak lah. Jarak. So what is the jarak? Jarak biasa get distance to, okay, to who, from alien to who, and then kita divide by 2. Ini dah macam jadi standard kan. Sebab initial movement tak ada apa lah. Kita all kan. Error dan ni. Okay. And then the next one, kita move towards target. Move towards target. Okay. Alien move towards who. Itu banyak jarak. Kita buat ni do together. Okay. So selama ni kita buat macam ni. Maksudnya we don't have, bila kita run the program, we don't have control over our character. Maksudnya dia automated lah kan, dia gerak. Okay. So in event kita tak nak buat macam ni lah sebenarnya. Kita dah tak nak buat macam ni. Okay. Maksudnya kita nak gunakan kita punya keyboard, kita punya mouse ke apa kan, untuk control kita punya character punya movement. Tapi kita bagilah dia macam kita pusingkan dia, gerakkan dia and so on. Okay. So how are we going to do that? Okay. Kita kena gunakan event initial lain. Kita tak pernah pusing kan. So hari ni kita pusing. Okay. So basically when we talk about Alice, sebenarnya this is the first function yang kita akan run.
Maksudnya dia akan cari event initializer. The first thing dia buat my first method. Sebab tu dia boleh buat my first method bila kita buat program selama ini. Walaupun kita tak nampak ada perkataan base. Okay. Sebab kita based on event. Okay. So today we're going to do on what we call this movement. Okay. So mula-mula saya tunjukkan movement direct. Okay. So this will be keyboard movement. Maksudnya kita nak berdasarkan kita punya keyboard. So kita add event here and then go to keyboard. Sebab ni untuk keyboard. Okay. And then what we do is based on the key arrow. Guna arrow lah, kiri kanan depan belakang kan. Okay. So based on the arrow, kita klik kan. Okay. And then apa kita nak buat? Okay. Habis lah. Kan? Okay. So apa kita buat? Kalau kita tekan ke depan, kita nak karakter kita ke depan lah. So main karakter, let's say the what we call this, the alien. Okay. So the alien will be the main character. Kita buat, dah lupa. Okay. Okay. So kita ada beberapa function kita boleh panggil. So kita checkkan based on the So bila kita tekan arrow apa, if apa. Okay. So the first one, kita boleh pakai this one, get the key. Okay. Saya tak nak override. Okay. Get key. Get key buat apa? Is key. Yang ni. Okay. Event is key. Okay. So kalau key kita sama dengan kita pakai arrow kan. Kita pakai arrow up. So up kita nak dia move forward. So baru kita cakap dengan dia. Alien. Okay. So bila kita tekan that one, kita nak alien move forward. Move forward. And move forward. Mana? Move direction. This one. Baru kita startkan. Move forward sebanyak satu. Okay. Kita try dulu this one. So kalau kita tekan ke belakang, nothing happen lah. Ke kiri, nothing happen yet. Ke kanan, nothing happen yet. Tapi kalau ke depan, kita expect the alien will move forward. Nampak? Dia dah move forward. Dan hilang lah, dia screen. Sebab dia move forward. Okay. And then what else? So if this is the event, the key is up. Okay. So the next one, kita buat lagi satu if. Kita tambah if. Kan? So if the key is back, okay. So the arrow, kita katakan go down lah. So when we go down, okay, kita tekan ke belakang tu macam main game kan. Kita nak alien move back. So seberapa banyak? Kita kata satu lah. So alien move back. Backward. Okay. So what we can do here is kita try lagi. So sekarang apa kita boleh buat? Kita tekan ke depan, dia ke depan, tekan ke belakang, dia ke belakang. Nampak tak? Okay. Cuma ni lagi cantik kalau you boleh implement the bypass movement lah. See or tengok kat YouTube macam mana buat bypass movement. So baru kaki tu dia boleh bergerak sekali dengan tangan macam orang berjalan betul lah. Okay. And then the next one is will be event is to the right lah. So if the key to the right, okay. If to turn to the right, okay. Kita tekan to the right. Kita tak naklah dia move to the right. Betul tak? Kalau kita kata key is right, move to the right, dia jadi macam ketap. Okay. Kita tengok okay, kita move backward. Okay. Backward, okay. Move forward, okay. Tapi kalau kita kata move to the right, dia akan jalan macam tu. Kelakar lah kan? Mana ada orang main game macam tu kan? So by right, this one should be turn to the right. So this one kita kena tukar. Alien, okay. Alien, turn. Turn saya. Turn to the right. Turn to the right. So sebanyak berapa kita ingat balik lah. Turn to the right sebanyak 90 degrees, maksudnya quarter. Half. 90 degrees is quarter of foot. Okay. So turn to the right sebanyak quarter. Try dulu. Okay. So move backward, okay. Forward, okay. And then kita turn to the left, nothing happen. So turn to the right, ada berpusing. So bila dia berpusing, tapi kalau kita buat berpusing 40 darjah, dia jadi susah sebab dia tak boleh move. Itu kita panggil diagonal. Okay. So kita buat dia 1.2, baru dia boleh move 45 darjah. So bila dia move 45 darjah tu, patut saya lagi
lagi normal lah. Kita pusing 45 darjah kan. Maksudnya, dia boleh gerak macam tu tekannya. Nampak Okay. So the last one will be the key. Kan? The key to the left kan. So to the left. So the key arrow is to the left. So maksudnya kita nak turn to the so lengkap lah. Ni basic lah kira orang kata. So maksudnya kalau you nak tambahkan backtrack movement tu dia letakkan dalam tiap if. Okay. Alright. So sekarang kita dah boleh ni okay. So the next one, ini key based on keyboard ni. Okay. So the next one yang kita nak buat adalah kita nak bila kita bergerak ke arah wolf kan. Bila dia dah dekat dengan wolf lah, mesti kita main game. Bila kita dekat dengan dah ada karakter, dia bagi clue ke, dia tanya soalan kan. Itulah yang kita nak buat. So kalau sekarang ni, bila kita buat macam ni, walaupun kita dah boleh gerak, but the thing is when we move towards our second character, okay, nothing happen. Maksudnya nothing happen lah. Dia tak ada respon. Okay. So since tak ada respon, dia macam tak cantik lah. Okay. So what we can do here is kita akan dia. So kita kena letakkan event respon. So event respon kat mana? Kita tambahkan event. So tadi kita dah try the keyboard. Okay. So keyboard aside from arrow ada banyak lain lah. Kalau pakai key press pun boleh untuk tekan arrow. Tapi dia macam tak spesifik lah kan. So kita register kalau dia. So dia ada thing dia boleh lah. Kalau macam key press kan. Dia nak buat macam key press event. Katakan this one. Kalau arrow dia tick. Sekejap lupa. Kalau arrow, dia hanya boleh arrow kan. Kita berhenti. Try. Boleh tak kita masukkan kat sini. So custom key katakan apa kita nak buat key aku dan the key boleh tak kita letak dia dalam dia tak ada nanti aku punya ada macam tu tapi tak cantik lah kalau saya rasa dia tak cantik lah kalau kita letak macam tu kan. So lagi cantik pada saya kalau kita letakkan dekat another one. Maksudnya sebabkan tadi keyboard dia kata sini based on the arrow kan. So arrow kita fixkan the arrow walaupun boleh masukkan benda lain. Okay. So key press, kita buat lagi satu. Okay. So kalau sebab dia kenapa dia boleh sama? Sebab bila kita tengok the event invoke the same. Okay. So katakan kita ambil case so kita letakkan true and then okay. So custom key untuk custom key kita ambil lah custom key. Okay. So custom key this one. So the key is kita take custom. So kita tekan the space. Macam main game kan. So kita nak buat dia melompat. Buat dia melompat. So bila dia di sini, okay, so apa kita nak buat adalah sampai dia adalah so kita nak dia move direction. Move kan. Move. What we call that? Move direction. Move direction lah kan. Move direction this one up. Berarti sebanyak satu. So lepas dia jump up, kita nak dia jump down. Jump down. Turun balik ke bawah. So kita nak dia patah balik down. Lepas tu kita buat dulu. Okay. So kita try this one. Boleh tak? Kita jump. Tapi macam slow kan. Okay lah, kot tu reasonable kan. Okay. So boleh tak kita buat dua sekali. Gerak, lompat. Macam gitu. Okay. Tapi nampak kelakar lah. Dapat. Kita boleh control macam ni. Okay. Produk juga kan benda ni. Okay. Itu untuk selain daripada zero. Okay. So banyaklah. You boleh pakai number and so on. Okay. And then what else? Okay. So to get the feedback. Macam ni kita nak feedback bila kita jumpa the other character. Okay. To get feedback from other character, kita tambahkan lagi satu event. So the first one tadi kita tengok it was by the what we call it? By the keyboard kan, any keyboard movement. So now kita akan gunakan based on the position.
So position, nampak tak? Dia ada banyak pilihan kan. So biasanya kita akan pakai sebab kita menghampiri. Kita menghampiri maksudnya enter. Enter ataupun collide lah. Okay. So maksudnya bila kita menghampiri dia, kita tak nak dia hampir sangat. Maksudnya kalau 0.5 pun okey. As long as dia sekurang-kurangnya 1.0. Biasa kita set macam tu lah kan. Dia dah dekat. So kita pakai proximity. Menghampiri. Dia bukannya kena that distance. Kalau you kata that distance jadi spesifik kan. Dia tak jadi dalam range. Maksudnya satu dan kurang. Dia dah kira dapat. Itu target lah. So kita try this one. Okay. So kita tambahkan. So custom array ni adalah apa objek bertemu dengan apa objek. Objek pertama, objek kedua. And then maksudnya siapa objek pertama? Alien, main character. Siapa objek kedua? Apa nama dia tu? Wolf. Wolf kan. And then berapa jarak kita nak terima? Yang jarak minimum. Maksudnya dia satu kira. Kalau 1.1 tak kira. Kalau 0.9 kira dekat. Okay. So that one kita ambil satulah jarak. Okay. So custom array ni kita boleh letak banyak karakter ataupun kita boleh letak satu karakter. So our main character for this two cerita is alien. Okay. So kita okeykan dia and then we go to Wolf as our second character. Nampak? So dia pertembungan antara alien dan Wolf. Berapa dia punya minimum? 1. Okay. So apa kita nak buat dalam ni? So kebiasaannya kat sini lah kita akan invoke function-function yang kita dah buat sebelum ni. Maksudnya contoh macam ni lah. Okay. Contoh katakan okay, kita tambahkan satu prosedur. Okay. Ingat prosedur tak ada return kan. So maksudnya apa kita nak buat bila dia menghampiri, dia ada respon lah. Maksudnya Wolf akan terface towards alien, alien akan alignkan terface towards Wolf. And then baru dia kata hi there, hi there. Macam baru awal-awal kita belajar. Tapi kali ni kita masukkan sudah. Okay. So what we can do here is kita masukkan, kita bagilah nama sama macam dulu. Apa nama dia? Punya orang kata mula bicara. Okay. Sekarang saya letak apa tu pergerakan permulaan macam sama sebelum ni kan. Mula bicara. Okay. So apa kita nak buat dalam so kita buat, kalau boleh kita buat dalam apa ni prosedur lah, tapi tak semestinya. Okay. Kita buat macam cara biasa dulu, kemudian kita pindahkan. Okay. So apa kita boleh buat? Tutup lah. Ini saya nak klik. Okay. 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 So kita buat dulu macam biasa. Kita tengok dulu kat sini, kejap lagi kita pindahkan kepada prosedur. Okay. So this one apa kita nak buat macam biasa lah. Bila dia dekat, kita nak dia tulis sesama sendiri and then start tanya khabar. Kita just start that one. So kita letakkan dalam satu letakkan di order. Sebab kejap lagi kita tahu kita pindahkan dalam prosedur kan. So what we can do here is bila dia dah dekat, okay. Sebab ni proximity enter kan. So bila dia dah dekat, kita nak alien turn face word. Dan kita juga nak Wolf. Balikkan. Wolf turn face to alien. And then alien turn face word. Okay. And then apa kita nak dia buat lagi? Kita nak alien. Lalunya bila orang datang, orang yang datang lah bagi salam kan. Buat kat sini lah. Salam. So namanya Wolf akan jawab lah. Jawab. Waalaikum. Alright. So kita try. Okay. This one. Selesai. So pergerakan kita dah cantik dah. Kita boleh menyempat kan. Kita balik. Okay. So, bolehlah ikut jalan mana kita nak. Katakan kita nak di belakang. Tapi itulah masalah dia kan. Kadang bila dia dah kenapa dia masuk tak straight lah. Kita buat dia juga tak betul. Ni dia straight lah. Sekejap Kenapa dia macam tak tengok ke depan ni semua orang. Okay. What the okay. Okay. Kita tak
ada apa-apa kan. Rotation move. Rotation. Kok lah. Nampak okey. Macam ni. Okey. Okay. Straight. Okay, tak apa. In the end dia akan ni. Slide kan. Tidak masalah. So, boleh lompat ke belakang. Itulah. Macam kita piramid lah. Okay, so sambil lompat pun kita boleh move lah. Dia kan. Yang ni kita try. Kita pergi dulu belakang kan. Saja jalan-jalan. Dah boleh control kan. Kita try jalan-jalan. Kenapa saya jalan-jalan? Sebab saya nak cuba datang ke belakang. Okay. So kita datang di belakang eh. Boleh tak? Kita move dan move. Okay. Sini. Sini. Nampak? Okay. So, bila dia dekat, baru dia start bercakap. Okay. So, daripada sini lah, baru kita boleh start kita punya program yang sebenar. This will be part of your project nantilah. Tambahan masa untuk test. Okay. Fine. Simple je. Event very simple. Cuma kat sini yang nanti kita akan buat. So, maksudnya, yang tadi yang kita buat tu, yang this one kan, yang kita dah buat ni. So, this one kita boleh pindahkan ke dalam prosedur. So, tak adalah. Macam kita tengok kita punya program kan, panjang gila. So, tak nak macam tu kan. So, apa kita boleh buat adalah kita boleh jadikan yang ini. Okay? Lupa. Dah delete. Apa tadi lah nama kita bagi? Saya dah lupa. Mula bicara. Pakai orang putih lah. Okay. Initial. So, biasanya bila initial contact dia sama lah. Okay. So, my first method, this one yang kita gunakan. Copy. Kita pindahkan dulu lah. Kita punya event. Dan, sorry. Kita punya procedure. Dan, kita sini. Dan, event ni boleh delete. Dan kita dah tunjuk. Nampak? So that's the idea lah why we learn procedure as function. Nampak? Dia jadi macam senang. So tak ada lah banyak-banyak benda kat sini kan. So kita boleh tekan sini. Maksudnya ni kita datang di depannya. Kita gerak je. So dia akan fungsi yang sama sendiri lah. Nampak? Dia akan start bertanya. Okay. Any question so far? Ada soalan? Simple je. Okay. So that's how lah. So biasanya daripada sinilah kita start. Okay. So once we use event, kalau you pakai mana-mana program sekalipun, biasanya bila kita pakai event, kita dah tak pakai dah. Maksudnya dalam ni dia dah kosong. Macam ni lah kita komen kan. And first method biasanya dia memang apa orang kata? Dia really initial movement. So maksudnya katakan kalau kita buat macam ni lah. Sekarang ni kita nak buat soalan ni kita ada nak tayang. Dan macam ni. Apa kita boleh buat? Okay, katakan kita tambah lagi karakter. Dah habislah. Okay. Kita tambahkan lagi main. Okay, lagi satu. Selain daripada this one kan. So kalau kita tengok this one dia fix. Kan? Maksudnya dia alien dengan apa namanya? Alien dengan wolf. Okay. So katakan wolf ni memang sistem. Okay. So dia sistem. So dia kosong-kosong lah. Katakan dia duduk kat center. Okay. Then this one. Okay. So ini okay. Dan kita tambahkan the other character. Kita masukkan bani. So bani putih juga. Kita angkat lah. Tapi keluar merah. Sekejap saya save dulu. S. Ini. Saya hilangkan ping dia. Okay. So this one kita masukkan dia ada karakter. Buruk ni.
So dia jadi macam bersepah. Ini wrong with my rendering. Masuk pula chat saya. Tak keluar kat sini Okay. Try again. Okay. Okay. So chat okay. Okay, there is our chat. One. Okay. Chat is at 1 and 0.5. 1 and okay. Jarak dia lebih kurang. Okay. Oh ni 3.5 satu ke. Okay, cantik sikit. Okay. So sekarang kita tambahkan lagi satu event based on the mouse click. Okay. So apa yang biasa kita buat untuk mouse click ni biasa macam ni lah. Jadi kita ada dua karakter katakan kita nak switch. Kita nak tukar-tukar. Tak semestinya dia alien main character. So sekarang maksudnya alien ni main character. Maksudnya bila kita gerakkan this one, itu alien lah yang bergerak kan. Okay. Dan bila alien pergi ke wolf, sebab wolf ni kira macam sistem kan ataupun second character kan. So okay. Okay. Nampak So okay lah. Maksudnya dia jadi kan. Tapi macam cat ni dia tak ada function. So apa kita nak buat sekarang adalah based on the mouse click, kita nak boleh pilih our main character. Okay. So apa kita boleh buat adalah tambah section based on the mouse. So kita gunakan lagi satu event. So kita ada based on the keyboard. Okay, sama ada arrow key press ataupun any key press. And then proximity enter untuk startkan kita punya program. And then the other one, kita boleh click based on the event. So yang ini kita ambil add mouse click based on the object. Ataupun mana-mana pada screen lah. So biasanya kita ambil pada object. Kenapa ambil pada object? Sebab kita nak kata bila kita klik kat sini, dia lah main character. Bila kita klik kat sini, dia lah main character. Kita tengok apa ada. Okay. Okay. Okay, good. Nampak okay Hopefully lah. Ni apa yang tak ada. Okay, lupa ni. Okay, let's try lah. Okay. So, and then kita kena setkan kita punya main character siapa. Okay. So, for that, kita boleh tambahkan our global variable dekat kita punya kotak. So, yang ini kita boleh setkan kita punya variable. Okay. So, apa kita buat? Kita tambahkan kita punya variable dan kita ambil daripada objek lah, gallery class. Okay. So, basically tak kisah apa-apa tadi, semuanya adalah bypass. So, kita boleh ambil bypass objek. Okay. So, maksudnya tiga-tiga ni boleh jadi main character lah. Okay. Cuma kita boleh control. So, kita katakan bypass. This one. So, that will be our data type. Bypass object. Okay. So, kita bagi nama main. Character. So, apa kita buat kat sini? Kita initialize alien lah. Starting dia alien. Okay. So, what we need to do now is we have to update everything. Okay. Maksudnya, kan event listener ni tadi semuanya adalah berdasarkan alien kan. So, maksudnya sekarang kita kena tukar lah. Yang kita nak gerakkan bukan lagi alien. Yang kita nak gerakkan sekarang adalah our main character. So, tadi kita dah kata main character kita buat masa ni adalah alien. So, maksudnya kita masih lagi menggerakkan alien lah. So, kita tukarkan kita punya objek daripada alien kepada main character. Okay, so that's the first step lah. Have to change everything. So, sama juga yang ini. So, this one, alien akan lompat. Main character akan lompat. Main character juga yang akan turun balik. Kalau tidak, dia akan terus ke langit. And then this one adalah pertemuan antara main character. Bukan lagi wolf, tapi ini namanya main character. So, apa kita buat? Kita tukarlah main character. Okay. Then what else? Sebenarnya ini tak ada masalah apa-apa. So, cuma kita nak test. Okay. So, bila kita klik kat sini, patutnya dia tukar kepada cat lah, our main character. Okay. So, kita try. Ini kita nak buat. Lupa. Lama. Lupa. Betul lupa buat. Mouse click. Okay. Mouse click.
on the with our character acting equal to main character. No, equal to main character. Yes. Ni. So this main character equal to siapa? Kita punya at mouse location. Okay. So macam mana kita nak test? Kita boleh testkan lah. Kalau itu. Okay. So kalau dia klik dekat itu. Lama. Salah. Bukan mouse click. Kalau mouse click location, pada alien. Kalau pada alien, maksudnya kita akan setkan kita punya main character. Baru betul. Kita setkan kita punya main character as alien. So kalau kita klik pada cat. Kalau kita klik pada cat, so cat lah akan jadi. Kalau kita klik pada cat, so main character kita akan jadi cat. So apa dia akan buat? So sambil dia tukar, kita juga akan kata main character akan say hello lah. Okay. So tak kisah kita ambil kata apa? Ting. Ting ya. So yang ni kita ambil I cat. Ni kita nak tengok respon je lah maksudnya. Jadi tak kita punya mouse. So macam mana assign character tu? Macam mana assign? Okay. So nak tambahkan variable, kita boleh tambahkan kat sini lah. Unmanaged properties. Okay. So kita just click this one, addkan dia, and then kita go to the value. Nampak tak? Dia ada glass. Macam tu. Sekejap saya try Okay, saya nak cancel this one. Okay, kat sini hopefully dia copy dengan mouse saya lah. Saya tengok. Dia copy tak dengan mouse. Okay. Dalam WhatsApp dia tak copy dengan mouse. Oh, mouse dia tak copy. Dia copy screen. Okay, tak apa. So, hopefully you ingat tekan yang ini. Dan yang ini lah. Kita try yang ini. Nampak sampai sini. Screen lagi. Kemudian nak tutup. Okay. Nice. And then this one, maksudnya kita ambil gallery class. So yang ini kita ambil sebabkan kenapa saya suka standard customer by patch supaya senang. Kalau you nak tambah-tambah, you kena ambil lagi atas lah. Okay. So yang ini saya ambil by patch sebab kita boleh control customer object kita. Okay. So by patch, kalau saya ambil alien je, dia hanya boleh control alien. So ambil by patch, dia boleh control ketiga-tiganya. Okay. Tapi kalau you ada masuk port apa semua kan, yang wing ke apa, so dia akan bertambah lah. So you kena ambil S by patch. Ataupun yang lagi atas. Okay. And then okay kan. Yang ini dah. Yang ini dah. Screen dulu. Guidance you all Okay. And then just click okay. Okay. Dan bagilah nama dia apa. Katakan main character. Utama. Character utama lah. Okay. So dia mesti ada initial lah dalam ni kan. So initial kita biasa macam biasa saya suka pakai alien lah. Sebab dia paling depan. Okay. Kita boleh. Apa dah itu lah. Bypass dah tunjuk. Ni dah. Ini. Dan ini circle. Dia jadi macam tu lah. Okay. So saya tak create yang ni. Okay lah create. Baik. So dia akan keluar lah kat sini. Okay. Dan sekarang ni. Alright. Okay. So direct set lah. Okay. Tapi saya delete yang this one. Okay. So kalau kita tengok yang kita punya apa ni namanya, event kita dah cantik lah yang this one. Okay. So by right yang ini kita akan kata bukan cat lah. So patutnya kita kata main character. So dia jadi macam general, tak kisah siapa. Okay. Tapi yang ini kita dah letak dalam ni. Macam kita nak buat. Ni kita nak buat. Okay. Kita tukar satu ayat yang general. Sebab nak buktikan kat you all kan, yang klik tu berjaya. Okay. Bila kita klik, keluar. Oh dah keluar.
Okay, so main character akan think, dia tak boleh kata cat lah, dia kata I am. I am the main character. I am. Okay, ini. Okay, agak sikit. Alright, so kita try. Maksudnya, yang this one, kalau saya klik atas cat, cat yang akan bercakap. Kalau saya klik atas alien, alien yang akan bercakap. Okay, kita try. So now, by default, alien. So, kalau saya gerakkan keyboard pun, alien lah yang gerak. Default kan? So, kalau saya klik atas alien, tak lah alien. Alien tak bercakap. So, saya cakap atas cat. Oh, still lagi. Maksudnya tak jadi. So, kenapa kita buat dia bercakap? Jadi pula. Dia lambat. Dia dah jadi. Tapi dia lambat. Why? Test alien. 1, 2, 3, 4, 5. Alien. 1, 2. Dia tak bercakap pula. Saya try alien. Cat. Okay. Oh, dia bercakap tapi laju sangat. Dia hilang percakapan dia. Oh, mungkin dia think ke belah sana. So, what should we do? Maybe we should make it smaller, I guess. Saya try. Oh, zoom up. Zoom up full. Zoom. Gitu. Okay. Okay. Kita balik. Edit balik. Apa lah edit balik? Edit balik. Apa tanya? Nah. So, kita klik atas alien. 1, 2, 3, 4, 5. Tak ada respon. Okay. Okay. Nampak alien balik. Atas alien tak cakap. Okay. Tapi atas alien, atas cat, dia cakap kan. Dan kita boleh control cat. Tak boleh cat. Tapi atas alien, kita klik atas alien, dia tak cakap. Tapi kita control alien. Nampak? Perubahan control tu berlaku pada main character. Nampak? Sebab tu kita setkan main character kita guna variable. Instead of kita hard code. Okay? Dan tapi kenapa dia tak bercakap? Oh, sebab dia dalam tak juga. Maybe sebab dia jatuh dalam else yang ni. So kita kena maybe kena letak kat luar. Dah. Okay. Lagi. Bagus nampak. Okay. Salah tempat. Nampak so maksudnya bila kita klik atas alien, kita boleh control alien lah. Kan? Maksudnya cat tak gerak. Bila kita klik atas cat, cat yang akan bergerak. So maksudnya sama je. Katakan kalau kita orang kata kita gerakkan cat. Kita gerakkan cat ke arah wolf. So wolf akan respon pada cat lah. Ni. Ya. Lah. Dah tempat. Dia tak detect cat kan? Why? Tengok. Apa silap kita? Main character. Okay. Proximity. Oh, yes. Proximity kita tak tukar dalam function tu. Ingat tak? Sebab kita buat dalam function kan, kita tak hardcode kat sini. Okay. Where is our function? Our procedure. Nampak? Kita masih lagi pakai yang ni kan? Fokus semua ni kan? So yang ini kita tukarkan alien ni, kita tukarkan pada main character lah. Main character. Dan main character. Dan pun kita pakai dah main character. Okay. So turn face. Bagi salam. Okay. So now, alien dulu. Okay. Dan cat. Nanti. So, maksudnya sekarang kita control cat. Okay. Dan kita boleh gerakkan lah. Kita dah pindah dalam prosedur. Masuklah. Baik. So, tak respon. Lain. Tak respon pada ini dah okey. Okay dulu. And then maksudnya ada pada event lah. Event ni dah karakter. Ni dah wolf. Okey lah tu. Kenapa dia tak respon pada cat? Okey. Betul. Memudahkan kerja, saya pindahkan balik depan. Copy depan. Kita delete juga prosedur ni. Delete. Okay.
So you must book dulu. Kena book dulu. Kena baru kita boleh beli semua. Okay. Dan baru kita gunakan balik. Kenapa dia tak jadi? Woof woof. Yes. Main karakter. Okay. But why it doesn't work? Kenapa dia tak jadi? Kita try sekali. So, alien. Okay. Check. Dah check dulu. So, insyaAllah alien jadi. Dia tak respon tak check. Jadi apa-apa bila check dekat ni. Dah siap tembus tak? Tak apa. Go. Belakang. So, dulu. Okay. Test alien ni. Kalau alien pergi kat dia, dia check. So. Dia check. Right? Dia bagi salam lah. Tapi bila check dia tak ni, what happened? Kenapa dia tak respon? Padahal kita dah tukar dah this one. Proximity enter between main character dengan Wolf. Yeah. Wolf turn face towards main character. Yeah. Then Wolf, main character turn face towards Wolf. Yeah. And then main character bagi salam. Kenapa tak jadi? Why it doesn't work? Kenapa tak jadi? Anybody? Siapa yang try? Any idea? Kenapa dia tak jadi? Cuba reset event tu sir. Proximity. Kenapa? Buat apa yang dia orang rasa silap? Kenapa dia tak detect bila hack? Kan? Mana? Dia tahu. Jadi. Dia hard code dulu. Okay. Kita puaskan itu tag. Respon tak? Okay. Bila hard code dia respon Okay. Sekarang kita tukarkan balik kepada bilah main character. Dia salah mana? Ni. Bila pakai istilah main character dia tak detect. What? Padahal kita dah kata dia main character kan? Character. So this one, dia main character. Tukar balik kepada text. Okay. Dia apa? Why? Oh, dia error wrong. Ada satu-satu nampak kesilapan saya. Sebenarnya saya tak nampak ni. Dia error wrong lah. So, ni kalau kita dah set lah. Sebab tu kita berjaya gerakkan set. Sebab pergerakan kita based on the main character. Tapi kenapa bila dia nak apply, bila dia enter, dia tak ni. Mesti enter. Tapi yang lain tu, boleh cuba. Oh, it doesn't work. So, let's start. Ni semua juga. Kan? You enter bukan. Macam mana nak buat? Macam mana? Anybody? Apa silap saya? Apa nampak? Apa silap saya? Nanti mistake. Move contains word and character. Betul lah tu. Do in order. Betul lah. And then okay. Betul lah. Apa yang silap ni? Oh, dia itu wrong.
Hmm. Sir cuba Yes, buka dekat my first method tu. my first method. Ah, Ini saya dah komen kan, ni umpama ya, kosong lah. dekat So, scene, dekat saya, scene yang masa sir assign as ya. main character tu. Oh, kat scene yang ini. Ah, yang kat bawah tu. Yang ini. Tu Yang ini saya setkan dia as alien initial. Tapi dia memang betul lah. Initial tu memang betul kan. Maksudnya initial alien. Maksudnya kalau saya tak klik apa-apa, saya control alien. Betul kan? Okay. Maksudnya based on the mouse click, patutnya dia dah berubah. Dia saya klik pada cat, cat yang jadi main character. Betul juga. Sebab sekarang saya dah boleh control cat. Okay. Cuma soalan saya sekarang. Kan? Sekarang saya control alien balik. Saya klik on alien. Okay. So saya control alien balik. Okay, tak ada masalah. Tapi bila alien, dia bergerak ke siapa nama Muhammad ni? Itu nama. Wolf ni. Dia boleh respon. Kan? Dia boleh bagi salam. Okay? Tapi bila saya tukarkan main karakter ni kepada cat, macam ni saya tahu dia berjaya sebab boleh control lah kan, the main character. Okay? Kita boleh control cat ni. Okay? Tapi bila dia mendekati si Wolf tu, dia tak ada respon. Faham? Itulah masalah. Kenapa dia tak nak respon? Tak ada. Tak nak kena step satu-satu. Okay. Somehow dia tak jadi this one. My expectation sepatutnya dia jadilah sebab kita set based on the main character. Okay. Maksudnya siapa-siapa pun main character patutnya dia boleh detect. Okay. But it doesn't work that way. So maybe boleh tambahkan E kot. Kot lah. Okay. So E. So E. Apa? E. Tambahkan E macam redundant pula. Okay. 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 So dia tak boleh general. Boleh. Main logik boleh lah. So between main character, if main character equal to alien, so something happens. This what will happen. And then if main character, kita perlu tambahkan E. Kalau tambahkan E jadi macam tak cantik lah pada saya. Sebab apa ni orang kata, macam kita menambahkan instruction. Tapi kita buat benda yang sama. Okay. Kita tak apa, kita try dulu tengok. Kalau tidak, kita ambil shortcut lah. Kalau tak boleh macam ni, saya tunjuk cara lain satu lah. I don't know why this main character thing doesn't work. Okay, kalau yang ini kita try yang ini dulu. So this one kalau the main character is equal to cat. Okay. Apa lah tu? Ni sama je. Kita ulang benda yang sama. Based on the main character. Cuma kita buat checking kat sini. Okay. Tapi akhirat pada saya dia sama je. Okay. Kita try tengok kalau ada perubahan. Jadi tak cantik lah ni. Sebab kita kalau kita buat satu program je tapi nak gunakan multiple of main character, dia akan jadi dia tak jadi juga. Okay. Dia tak jadi okey lah. So I don't know why this doesn't work. Okay. Patutnya pada saya dia dah working lah. Okay. So kita try back to basic lah. Back to basic kita keluarkan this one. This one. Save sekali. Kita try sekali lah. Ini saya ubah. Okay. Okay, betul. Ini karakter saya sekali lagi cat. Dia kadang saya rasa patut jadi. I don't know why it doesn't work. Dah langgar dah. Okay, tak apa. So kalau tak jadi, maksudnya maybe kita kena buat cara lain. Okay. So selain daripada cara gunakan main character yang tak jadi ni, for some reason, why? Okay. So apa kita boleh buat adalah kita boleh buat masukkanlah what is the our possible first character. So maksudnya kita tahu
kata mana-mana karakter. Maksudnya our first character, our main character can be main character, ataupun kita letak dia dalam array alien. Tapi macam ni cakap cantik lah pada saya. Kenapa kita nak setkan ni padahal kita ada variable kan? Sebab tu saya elakkan ni, tapi dia tak jadi. So kita try cari macam ni. Kita setkan all the possible main character. Maksudnya any of these three character bertemu dengan wolf. So akan ada respon. Okay. Kita try yang this one. So cat, okay, cantik. So hopefully it works. Tidak kita try buang the istilah or main character pula lah. So this what we call that. Tu ada. Alhamdulillah. Dia tak input direct bila kita pakai variable. I don't know why. Tapi bila kita checkkan one by one, dia jadilah. Baik balik. Dia katakan kita datang daripada belah. Kiri. Okay. Okay. Okay, dia jadi. Ini dia jadi. Okay. So, kadang-kadang dia tak jadi, dia macam mungkin dia macam cin.ignore lah. Kalau you all buat dalam C++, kadang-kadang cin.getLine tu gila kan. So, you kena tambahkan cin. So, kadang-kadang program you gila, walaupun fikir logik dia dah betul, tapi sometimes dia tak jadi, so masa buat dia ada way around lah. So, kenapa saya tak suka tunjuk yang ini, tapi saya tunjuk juga Tesla di luar, sebab tak jadi. I don't know why. Okay, kenapa saya tak tunjuk yang ini, sebab by right, any main character dia boleh check. Tapi tak tahu kenapa dia tak boleh check. Okay, sekarang cuba kita ubah. Buang yang baik. Dia jadi tak? Boleh tak buang? Ini nak buang. Oh, terdelete. Saya nak delete. Delete lah. Oh, mantap. Cuba balik. Sebab saya menjangkakan sepatutnya dia jadi. Tapi kenapa dia tak jadi, saya tak nak jawab. Okay. So, ni alien. Buka. So, sekarang main character kita cat. Okay. Tak jadi. Memang kena buat satu-satu. Don't know why. Cuba you all buat. Kalau jadi, tak payah buat lah. Okay. Kalau jadi, you don't need to continue this step. Macam saya pun tak jadi. So, saya terpaksa tambahkan this one lah. Add alien and also add cat as my first character. Okay. So, aside from that, apa lagi kita boleh buat? Okay. So, selain daripada you tambahkan main character, you juga boleh tambahkan ni lah. What you call that? Second character. Okay. So, macam ni kita nak tambahkan second character. Boleh tak kita tambahkan lagi satu mouse click event? Okay. Mouse click on object. Boleh ada group. Okay. So, yang ini kita tambahkan second character. Okay. So, let's say, so, katakan kalau kita tambahkan Bani. Bani pula tak semestinya boleh ada satu karakter je lah untuk second character. Okay. Kita boleh tambahkan Bani. Dan juga kita berikan karakter lain. Enter. Okay. Yeah. Oh, 6 blok. Tak masuk. Okay. This one. And then, yang ni kita masukkan 3 lah. Kalau saya cepat. Okay. Okay. Anda pun tukar kawan. Okay. Nombor tu. 3. Okay, cantik. Jarak dia cantik lah. Okay. So, maksudnya selain daripada kita setkan main character sahaja, kita juga boleh setkan our secondary character juga lah. Right, it will be similar. Okay. So, maksudnya kita just dapatkan location of the mark. Okay. So, apa kita buat? Kita setkan that one. Okay. So, yang ini kita ambil daripada sini lah. Acting. Equal between what? So, kita ambil, kita nak setkan the first one will be wolf. So, kita setkan blue wolf. Okay. So, macam ni lah. Kalau nak senang kan, kita buat dengan sama. Wolf equal to wolf. Okay.
Kemudian baru kita tukarkan. This one check based on the location. Okay. So bila ini berlaku, kita nak tukarkan main character. Secondary character. So apa kita boleh buat? So kita boleh tambahkan dekat ni. Kita punya ni. Kita tambahkan lagi variable kita. Okay, by fact juga. By fact juga. Kita dia tak nak tambah. Okay. Y plus NG. By fact. Kita boleh. Cycle. Jadi. So awal-awal kita startkan woof lah. Okay. Okay. So bila kita ubah, kita buat lebih kurang sama macam tadi lah. Jadi, kan? Jadi apa bila kita ubah. Okay. So maksudnya kalau dia kat woof lah akan jadi second character. Second character will be woof. So kalau dia klik dekat the next one, apa nama dia? Bunny. Kalau dia klik kat bunny, so bunny yang akan jadi second character. Kalau dia klik dekat siapa nama dia? Panda. Okay, dia klik atas panda. So panda yang akan jadi second. So cara dia declare pun kita buat sama lah. Okay. Keluar daripada dia. So, semua orang boleh declare. So yang kita tukarkan secondary character, I and the. Kita tukarkan. Secondary. So by right, secondary character pun kita boleh setkan. Okay. So maksudnya nanti bila you buat projek kan ada loop kan. Macam passion 1, sakit pertama, sakit kedua kan. So you boleh tukar karakter tu. Tak adalah fix sahaja. Okay. So macam yang ini, sekarang our main character will be him. Sudah. Kenapa dia stay keluar? So dia jadi tak cantik So kenapa dia stay keluar walaupun kita klik siapa-siapa? Sebab dia akan declare lah dia siapa kan. Sebab kita letak dia kat luar. So by right sebenarnya letak kat luar ni tak betul lah. Kita kena letak dalam so maksudnya bila kita klik kat dia yang bercakap. So terpaksa di fix lah walaupun nampak macam tapi udah ni tak jadi agak ni sebab ni lah tu. Tak pun sebab kita ada dua event yang sama So kita pindahkan sebab tu tak digalakkan sebab tu tadi saya tanya. Saya tak pernah buat dua event yang sama Kita try tukar macam ni. So yang ni kita checkkan based on the kita gunakan is yang sama sebab dia after all is semua split kan. So kalau dia click on apa namanya woof. Kalau dia click on woof, kita nak jadikan woof lah as yang kita tukar. Kalau dia click on woof, woof akan jadi second of the time. Second character will be woof. Okay. Kita letak semua sekali dalam ni lah. So dia tak merah tadi Kenapa merah? Sebab mungkin dia detect ada dua event yang sama. And then this one kalau dia klik atas, bunny. Oops, bunny. So bunny akan jadi second. And this one kalau dia klik atas, ini kalau dia klik atas, kita lah panda. So panda akan jadi second. So yang ini dia akan kata dia akan kata dia. Ini kita tukar second character Whatever will be second character. So dia akan kata I am. Okay. Yang ni yang lain kita copy je lah. Okay. Try this one Kita dulu. Okay. So kalau kita klik atas ni dia kedai.
So dia cakap I am atas ni je. So maksudnya kalau sekarang kita gerakkan, kita tak tambah yang tu pula kan untuk yang ni. Dia jadi tak. Kalau dia bergerak ke arah Wolf, Wolf sepatutnya tak respon. Sebab sekarang kita punya main character. Dia still respon. Itu yang tak sedap kita hard code tu. Ini yang sebab saya tak nak hard code. Sebab kalau hard code dia still boleh detect based on the kalau saya gerak ke sini, dia detect tak? Dia tak jadi. So, semua effort semua kita enter kita tak jadi. Okay, kita tahu. Saya copy this one. Kita try dulu. Buat baru Okay. So lepas dah klik ni, baru kita buat expose sedikit, enter balik. Saya save yang ni dulu. Kita try run dulu. So by right masih lagi main character alien and wolf lah. So by right sekarang kita dah delete multi enter tu. Maksudnya kalau dia dekat tak jadi apa-apa. Jadi idea lah. Okay. Okay, good. Tak jadi apa-apa. Okay, so now baru kita masukkan opportunity enter. Tak pun kita kena tukar kot. Opportunity enter. Like start. Like start dia mesti dilanggar apa yang tak cantik. Opportunity enter between who and who. So it will be jarak dia sebanyak 1. So between the main character, okay, and the character. Dan tak kisah siapa-siapa yang nak langgar, dia akan dapat. Bukan lalu. So yang ini dia akan jadi second character. Kenapa? Kalau tak jadi mungkin kita okay. So, sekarang kita tukar terus lah. So the main character will be cat, dan secondary character will be apa lagi dia? Panda. Okay. Jadi berjalan jauh sikit. So kita try pergi ke arah apa nama ni? Bunny dulu. Bunny respon tak? So by right Bunny tak respon lah. Suggestion kita Bunny tak respon. Good Bunny. Okay. So sekarang kita gerak ke sana. Wolf pun tak respon. Panda pun tak respon. Kenapa semua orang tak respon? Sedih. Tak respon. Kita try gerak terus. Dia respon tak? Kalau between siapa ni namanya? Yang ni dia respon kalau direct. Kenapa bila kita dah tukar dia punya objek tu dia tak respon? Why? Why? Itu soalan ni sekarang. The main character and that character. Kenapa dia tak respon lah? Dia working tapi hanya untuk initial. Why? Saya tahu. Kita tukar initial lah. Kita balikkan yang ni jadi cat. And then yang ni kita jadikan panda. Cat dengan panda. Okay. So, kalau dia bergerak ke sini, dia tak respon lah. Okay. Kalau dia gerak ke arah panda. Okay. Dan kita tukarkan, klik ke sini. So, sepatutnya sekarang nama dia Wolf lah. Dah jadi Wolf. Dia jadikan Bunny. Bunny dah jadi second character. So by right boleh kita gerak ke Wolf tak respon. Okay. Gerak ke panda pun
Dia respon. Kenapa dia respon? Jauh lagi tu. Dia tak berubah. Dia detect, the detection of multi-enter tu, dia berdasarkan pada initial. Nampak? Pada initial. Kenapa dia macam ni? Pada initial. Bila dia menghampiri panda, tapi second character adalah body. Part Y. Kenapa dia tak respon? Itu soalan. So, approximate tu kita tak jadi. Why? Approximate tu kena buat banyak. Kalau buat banyak, dia tak cantik. Apa dia saya? So, what way can we do? Soalan ni. Kalau kita buat banyak, maksudnya setiap approximate enter tu, dia akan jadi redundant. Dia akan invoke benda yang sama. Maksudnya dia jadi something like this lah. Pada saya not nice lah. Okay? So maksudnya kita stackkan antara alien ke sebab tu saya suka kalau kita boleh pakai variable, tapi for some reason our variable is not open. Dia lock pada kita punya initial value. Why? Itu sebab bila kita run dia dah ada. That's why. So, dia tak boleh nak update our main character. Tapi main character kita dah declare global variable. But maybe because we invoke as apa tu orang kata, as our, what do you call that? As our, saya tak ada idea macam nak betulkan. Anybody? Siapa yang ada try sambil buat? Siapa yang jadi? Approximate enter dia boleh pakai this main character. Kenapa saya boleh tak jadi? Kenapa dia tak jadi? Saya pun masalah sama, Sir. Saya takut, saya takut event ni walaupun kita kata bila nak berlaku baru run kan, takut dalam alley dia dah lock. Maksudnya dia lock, masa dia run awal-awal tu dia dah lock tu alley. Takut dia macam tu. So, macam mana nak overrun? Macam mana saya buat sebelum tu? Saya tak pernah buat sebelum. Macam mana idea dia? Sebab masalah dia kalau kita buat banyak sekalipun. Okay, I know. Okay. So, yang saya nampak lah, the only way to overcome this problem sekarang adalah kita kena hardcode lah. Kan? Hardcode siapa nama dia? Hardcode apa nama dia? Hardcode tak ada effect juga. Sekarang kita nak apa? Okay. Maybe like this kita try Last. Betulkan masalah pun masalah Okay. So apa kita boleh buat sekarang adalah kita buat siapa-siapa sahaja. Okay. So kita pindahkan yang ni ke dalam prosedur lah. Kita nampak penyelesaian dia. Okay. So apa tadi? Mana? Yang tadi kita pindahkan, kita tak buat prosedur baru lah. Yang ni bagi salam. Bagi. So, untuk bagi salam punya prosedur ni. Okay. So apa kita nak buat dalam ni adalah this one. Our character. Our character. Okay. So kita ni one. Okay. Then pindahkan dia ke dalam bagi salam. Okay. So by right, this one can stay. Okay. And kat dalam event ni, so yang ini kita buat tick. Sebab tadi tak jadi, saya tak tahu kenapa. So kita katakan antara alien dan character is a cat lah. Okay. And then yang ni, the list will be siapa?
Lupa nama dia. Alien. Tapi dia jadi tak cantik lah. Yang saya tak suka. Okay. Bayi dengan panda. Maksudnya pertemuan antara dua array belah kiri ni sama alien dengan cat dengan tiga ada karakter. Okay. Tapi macam mana kita nak control? Apa kita boleh buat? Buang Luqman. Kita dah masuk dalam ni lah. Kita buat, kita kan kat sini. Okay. Okay. Tapi dia jadi macam redesign ni senang. Banyak kita kena buat. Pada saya tak cantik lah. Tapi mungkin itulah limitation of Alice lah. So apa kita boleh buat? Kita buat checking that. If main character equal to alien. And then kita tambahkan N. N to main secondary character. Okay. Asking juga lah. Secondary character equal to wolf. And then baru kita input kita punya body. So kita kena buat untuk semua. Saya nampak lah untuk kita control. Okay. Kalau ini bagi salam. Kalau ini pun bagi salam juga. So dia tak ada beza. Wolf and then ini siapa nama dia? Bunny. Ini buat lagi. Okay. Dan yang ni pandang. Okay. Kita try this one. So main karakter kita alien. Alien gerak ke wolf. Gerak ke panda terus lah. Oh sorry. Jadikan panda second karakter. Apa? Jadi. So kita kena control one by one. So sekarang kalau kita gerak ke wolf. Sebab kita buat checking kan. So by right wolf tak boleh respon lah. Masih lagi panda respon. Tapi dia bergerak ke arah wolf. This is bad. This is bad. So maksudnya mungkin tak boleh buat macam ni langsung. Itu kekurangan dia. So maybe kalau kita ada banyak karakter macam ni. Okay. So maybe kita terpaksa buat macam ni. Jadi yang ini pun tak jadi. Sebab bila kita gerakkan alien pergi ke arah wolf. Okay. Walaupun main karakter kita panda. Dia still boleh detect pertemuan antara alien dengan wolf. Cuma bercakap tu betul. Tapi the detection happen. Okay. So apa kita nak buat? Tapi kalau kita letakkan fix pun dia boleh detect. So kalau kita buatnya itu, kita nak kata, kita nak buat. Itu masalah dia. Okay. Then we should do the other way. So the other idea saya adalah kita buat ni juga kan. The answer patutnya boleh ada banyak. Okay. Sebab dia unik. Dia unik base folder. So kita dah ada 3 kan. So apa saya nak buat kat sini adalah yang ni saya buangkan cat. Ini nak buang. Okay. Ini put. Okay. Yang ini kita buangkan yang lain. Sama lah. Kita tinggalkan wolf ni. Okay. Yang maksudnya yang ini pun kita buang. So, maksudnya kalau dia jumpa dengan wolf, dia bagi salam untuk wolf. Kalau dia jumpa yang alien jumpa dengan, kita nak limitkan dia punya pergerakan. Maksudnya kalau dia jumpa dengan ni, dalam mentah ni, cat, apa ni, alien jumpa dengan yang kedua sahaja, dengan bunny. Okay. Dia jumpa dengan bunny, kita nak dia bagi salam untuk bunny sahaja. Okay. Alien dan bunny. Okay. And then, kalau dia alien ni jumpa dengan nama dia pula panda. Kalau dia jumpa dengan panda, kita nak panda je kan. Okay. Tapi macam ni, serius lah macam ni. Every character tu kita kena specific kan. Pada saya, by logic sepatutnya tak payah. Tapi sebab saya tak tahu kenapa. So tiga-tiga bagi salam, tapi kita mengharapkan bila dia pergi bukan main character, dia tak respon lah.
Kan? Sebab kita dah lock. Okay. So, yang sama. Okay. So, by right, kalau dia ke panda sekarang, patutnya tak ada respon lah. Okay. Kalau dia pergi ke panda, patutnya tak ada respon. Betul. Okay. Ada respon. Patutnya tak ada respon Itu harapan saya. Kalau dia pergi ke panda, kenapa dia ada respon? Ada respon. Kenapa panda ada respon? Dia tak logik. Susahnya. Jadi bila banyak karakter, dia cabaran lah. Okay. Alien ke panda. Betul. Alien ke panda, betul. Alien ke panda, Alien ke panda. Alien ke panda, alien panda. Alien sama dengan karakter alien. Secondary karakter sama dengan panda. Salah. Kalau tak sama, tak payah lah kita lambat dulu. Why? Lain ini. Kita tahu kita. Main character is alien. Dan second character is bunny. Sepatutnya panda kita tak nak ada respon. Okay. Tapi yang ni awak kena cuba jugalah. Baru nampak masalah di sini. Jadi, respon. Sebab tak asyik. Jadi, itu nampak okey. Okay. Sebab secondary character itu sekarang bunny. So, kalau ke wolf pun, sepatutnya tak ada respon lah. Wolf. Tak ada respon. Okay. Then, bunny, baru ada. Barulah betul. This is what we want. Kan? Ini sekarang, kalau kita klik pada panda, so maksudnya alien ke wolf tak ada respon. Betul? Alien ke bunny pun tak ada respon. Betul? Kan? Alien ke bunny tak ada respon. Alien ke wolf pun tak ada respon. Tapi kalau alien ni bergerak ke arah panda, panda akan respon. Betul. Kan? Okay, now right. Betul kan? Okay. So sekarang kalau kita letak kat wolf, wolf second character. So by right bila nama kita nampak dia nak mana. Okay, it's my alien. Okay. So alien ni dia akan bergerak ke arah. Okay. Barulah betul. Okay. Okay. So terpaksa buat satu-satu dia tak boleh control guna driver. Cuma untuk kita setkan siapa yang bercakap, kita gunakan driver. Tapi checking apa namanya, proximity enter dia tak boleh gunakan driver. For some reason lah. Okay. So apa kita boleh buat kat sini adalah simple lah. So we just put a few more proximity enter. Okay. Proximity enter. Okay, letak lagi. So this one will be on satu pula. Satu pula ada sampai boleh. Yes, okay. One. Two. Dia. Benar. Okay, good. So this one sebenarnya kita nak sediakan untuk dia cat lah. So cat. Okay, this one pun cat. This one pun, this one pun cat. Sorry. What? Oh ni saya ubah variable. Kalau ubah kat sini. Sorry. Custom array yang ni kita tukar pada cat. Okay. Saya buat satu dulu. So yang ni kita tukar kepada yang first one. Array. Kita buang. Tambahkan untuk wolf. Okay. So yang ini kalau cat. Yang ini kalau wolf. Okay. Buang yang ni. Okay. Ini yang kita copy One. Two. The wolf bunny. Let's change this one to bunny. Okay. Then change this one to this other person. Panda. Oh, dia kena buat satu untuk proximity enter. Tapi
Dia redundant lah. Alhamdulillah kita dah letak dia dalam prosedur kan. Tu senang. Okay. So between cat and wolf, okay. Cat and wolf, cat and wolf, cat and bunny, cat and bunny jadi bunny. And then cat and panda, cat and panda. Tu sekarang baik dah. Kita dah kumpul lah. Cantik lah. Kita dah ada kali dah tu. So now between katakan antara cat dengan panda. So kita mengharapkan bila cat tu bergerak ke arah panda dan dia respon. Kita gunakan laluan ni lah. Sebab kita nak check wolf sepatutnya tak ada. Okay. So far so good. Kita tak ada respon. Kita pergi ke panda. Panda ada. Cantik lah. And then yang ini pun sama. Okay. So alien nak pergi kepada karakter. So kita turn around. Kita mengharapkan yang ni tak ada apa-apa respon lah kepada semua karakter ni. Sampai sebab ni kita pergi ke panda. Panda tak ada respon. That's what we expect lah. The main character, second character kita should be maksudnya bunny. So kita try pula. Wolf pun tak ada respon. Jadi pergi ke bunny. Okay. Nanti lah. Alhamdulillah. Okay. So maksudnya kita terpaksa tambahkan apa tu proximity enter tu kena spesifik antara siapa dengan siapa. And then kita kena buat checking lah. Who's the main character, who's the secondary character. Okay. Okay. So saya rasa that's the only way untuk kita. Sebab bila kita try gunakan variable dia tak boleh nampak macam masalah yang saya nampak kemungkinan at least dia dah compile and dia dah setkan yang apa tu nama ni that variable array yang kita hantar itu dia fix satu je. The original dan the initial value. Salah. Okay. So ada apa soalan? Yang ini dia nampak macam kompleks lah. Kadang senang je. Benda dia berulang. Lagi satu apa kita nak buat? Lagi satu ni dia tedious sikit lah. Memang saya tunjukkan untuk alien je lah. So, bila kita main game, dia biasanya tak. Game zaman dulu dia bergerak macam tu lah. Kalau kita main one game shooter biasanya dia ikut pergerakan main character. Okay. So macam mana kita nak buat kamera tu bergerak untuk pergerakan karakter tu boleh juga. Tapi dia yang susah pada saya adalah macam mana kontrol lah. So for that saya permudahkan sikit. Nanti you all gerak lah. Kamera pun boleh gerak-gerak. Maksudnya saya tunjuk lah. Saya tunjuk yang ni dulu. Macam ni saya nak buat. Saya tunjukkan pergerakan kamera. So initially apa kegunaan biasanya lah apa yang saya gunakan untuk apa ni namanya my first method sebab dah tak ada kan. So apa saya buat adalah saya foto pergerakan kamera. So maksudnya pergerakan kamera, let's say kamera pergi main character. Jadi saya nak buat one macam itu lah. Kamera pergi ke sini. Ini nak buat okay, move to okay. So yang ini kita akan nampak kamera pun sebenarnya kita boleh kontrol so kita katakan kamera move towards okay. So the first initial kamera move towards apa nama dia? Kamera move towards alien. Untuk alien saja untuk kamera dulu. Move towards alien sebanyak point satu katakan. Okay. So apa kita buat? Kita zoom in kan kamera tapi tak cukup dalam. Baik okey. Dan katakan kita dah tu and then kita katakan dia turn. Okay. Turn to the left right sebanyak tengah. Tengah. Okay. Tengah. Dan ini saya agak-agak je. And then kita move kamera back. Move kamera back.
move kamera, move back. Move back lah. Okay. Move away. Move back lah. Okay. So, tadi satu jarak dia, so kita nak belakang. The idea is move back sebanyak 2. Okay. Nah, so, dia pergi sana, dia pusing. Tapi tak nampak apa-apa. Move. Then move down pula. Move back. Move backward. Okay. So, saya mengharapkan dia ada belakang kepala alien. Kita tak nampak. So, turn to alien head. Alien body head. So, alien, kita boleh spesifik get. Try ni. Dapat kepala alien. Dapat. Dia tedious tak nak control kamera ni. Okay. So, ini idea saya nak pusingkan kamera tu supaya dia berada di belakang alien. Okay. Bolehlah kalau nak buat macam ni, tapi very tedious. So, you all boleh try one by one, step by step. Okay. Sampai dapatlah duduk belakang kepala alien tu. So, katakan kita buat macam ni. So, move to alien. Kenapa dia tak jadi? Kita buang ni dulu. Katakan move towards alien sebanyak 0. Sampai dekat dengan alien. Kita jadi pula. 0. Move towards alien sebanyak 0 ni lah. Oh, patutlah. Okay. Move to alien head. Kita target kepala dia. Kepala neck lah. Okay. So, okay, neck. Okay, dah betul And then kita kata move the neck. Okay. Kita nak dia turn. Okay. Kamera tu turn diri sendiri sebanyak setengah. Maksudnya kita nak dia menghadap ke depan lah. Okay. Move neck, turn. Ini sebenarnya menghadap ke depan alien lah. Okay. And then kita kata move away from alien. Move away from alien neck. Neck. Okay. From alien neck sebanyak 1. Right? Oh, tak jadi. Bila dia macam tu, dia hilang. Aku tak boleh. Yang kita fixkan dia hanya move from alien. Okay. So, move from alien tak jadi. So, kita kata move direction back. Move back. Wait, banyak. 2. Dapat tak? Okay. Kita dapat cantik sikit. And then kita kata orientation. Alright. Saya pun tak tahu sebelumnya. Saya mengharapkan dia macam tergantung sikit lah ke atas. Dia upright maksudnya dia straight. Okay. So maybe kita boleh move up a little bit. Up a little bit. Okay. Up. Okay. Right. So what we can do here is, last one. Cantik. So kita nak kamera ni, bila you main game ni kan. Tapi kalau 0.5 dia macam letak 5 lah tu. 3. So ni sebab dia macam dekat sangat ni, saya tak nampak perbualan. Okay. Kita cuba yang ni. Okay. So apa kita boleh buat adalah kita boleh setkan vehicle. Maksudnya kamera ni dia nak menumpang siapa. Set vehicle kepada alien. Okay. So maksudnya bila dia dah bergerak-gerak macam ni, kalau kita main game kan. Okay. So maksudnya bila kita gerak kat alien. Click on alien. Okay. Nampak? Nampak? Kita boleh control kita punya kamera view. So macam mana you nak letakkan kamera tu, kena pandai lah. Kalau nak senang sebenarnya ada cara senang. Okay. Yang ni saya buat cara susah lah. Okay. Dengan ini cara. So dia jadi macam pergerakan kita akan sentiasa ikut apa namanya, up banyak 1. Okay. Tengok. Ini sangat tu. Up. Okay. Up. Kita nak dulu. Dia update.
Okay. So yang ni. Sorry. So kita boleh control kita punya kamera juga by setting the vehicle. Vehicle ni maksudnya dia akan ikut siapa kan. So dia naik kenderaan apalah. Umpama contoh dia macam lah. So maksudnya yang ni Bayrat ada respon. Tapi ya. Okay. Alhamdulillah. Habislah. Dapat. Any question? Susahnya. Fine. So you juga boleh control the camera. Okay. So yang ni nanti pindahkan ni dalam prosedur lah. Maksudnya kalau you nak buat the second character pun yang movement pun boleh juga. Okay. Tapi dia macam mana orang kata, nak cari yang initial tu yang susah. Maksudnya macam mana nak kat mana-mana pun kamera tu dia boleh pergi ke arah alien. Macam tadi cantiklah move to alien neck. Masalahnya neck kita dia boleh jadi neck dari tepi, dari depan apa semua. So bila dia turn right tu, dia tak susah menghadap depan. Dia mungkin menghadap ke kiri sikit kanan. So yang tu you kena pandai adjust ataupun semua kena ada sendiri punya calculation. Okay. So ni lah contoh untuk buatkan how to set vehicle. Okay. Mana dia? Okay. So I think that will be all for today. Okay. So nanti yang set vehicle ni, okay, kalau you nak try, boleh try. Tapi kena letakkan dia dalam, orang kata dalam apa orang kata, kalau boleh dalam satu prosedur lah. Okay, supaya sebab kita ada dua main karakter kan. So by right, kamera dia tu bergerak ke arah siapa-siapa yang jadi main karakter lah. That's it. Okay. So ada persoalan untuk hari ni? Any question for today? So boleh try. Don't worry. No harm. Pastikan you all try. Okay. So I guess that we all for today. Saya akan try sharekan lah. Good. Okay. So yang mostly ni very simple. Yang tedious yang tadi lah. Okay. Yang mana? Sebenarnya kita tak buat prosedur banyak-banyak. Kalau tidak lagi banyak. Okay. Sebenarnya semua benda ni you all boleh pindahkan dalam prosedur. Okay. So that will be all for today. So thank you class. Assalamualaikum. Jangan lupa isi attendance. Okay, so untuk cara tunggu you all keluar ni saya sambung. Okay, welcome. Dah habis dah, boleh keluar. Jangan lupa isi attendance. Okay, welcome. Mana tadi? Music. Oh, kamera. Oh, she don't be here. Jadi mana? Itu benar. Go to the next. Ni, go to the face pun dia boleh datang daripada belakang. Go to the alien landscape. Betul. Set the noah. Pastikan go to the price. Okay. Okay. Thank you. Assalamualaikum.